Mereka ambil kesempatan ini, harga dalam murah kan? Harga baju mandi dalam murah. Jadi beli untuk satu keluarga, ambil gambar foto tu, kalau nak letak poster, letak poster. Hari Raya 2020 COVID-19, kenangan. Satu hari sebelum kita kat anak cucu. Betul tak? Benda ni berlaku sekali semua hidup. Jadi saya ingin pesan kepada anda di luar sana, mungkin kita boleh berfikir positif instead of negatif. Berfikir secara positif. Raya tetap akan raya. Kita dah sebulan berpuasa, kita tetap kena celebrate hari raya. Jadi kita gunakan peluang ini untuk dapatkan harga yang terbaik daripada jaga. Dan warna pilihan anda tahun ini warna apa anda decide untuk jadikan kenangan satu hari nanti. Itu pesan saya kepada orang-orang di luar sana.